Akan terus saja ke Met Malaysia selepas ini. Rakan saya di sana sudah pun bersedia untuk kita meninjau tinjauan cuaca pada hari ini. Apa kata kita ke Met Malaysia sekarang? Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Baik, kita mulakan laporan cuaca dengan memberi penumpuan kepada amaran yang sedang berkuat kuasa, iaitu amaran angin kencang beserta laut bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga, melibatkan kawasan yang telah ditandakan dengan warna kuning, jingga dan juga merah. Amaran ini berkuat kuasa bermula daripada hari ini sehingga 28 Januari 2024. Dan keadaan ini amat berbahaya kepada kesemua aktiviti laut termasuk bot-bot kecil, feri dan juga sebarang aktiviti menangkap ikan. Baik, seterusnya kita teruskan dengan melihat kepada amaran hujan lebat berterusan yang telah dikeluarkan pada hari semalam melibatkan amaran peringkat waspada dan juga buruk. Di kawasan peringkat buruk melibatkan kawasan di sekitar Setiu, Kuala Nerus, Hulu Terengganu, Kuala Terengganu, Marang, Dungun dan Kemaman. Manakala di Negeri Pahang melibatkan kawasan di sekitar Kuantan, Negeri Pahang. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari ini. Oleh demikian, orang awam dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati, terutamanya bagi mereka yang tinggal di kawasan yang berkedudukan rendah. Baik, kita teruskan dengan melihat keadaan cuaca pada pagi ini. Dilihat di sini keadaan hujan masih lagi sedang berlaku melibatkan kawasan yang telah dikeluarkan amaran, iaitu di sekitar negeri Kelantan, Terengganu termasuk di sekitar Kuantan, Negeri Pahang. Manakala di lain-lain tempat di Semenanjung Malaysia, dilihat keadaan cuaca cerah dan juga panas di keseluruhan negeri. Keadaan mendung juga turut dicerap melibatkan kawasan di sekitar negeri Kedah dan juga sedikit di Pulau Pinang pada ketika ini. Baik, kita teruskan dengan melihat keadaan di Sabah dan Sarawak pula. Keadaan cuaca di Sabah dan Sarawak juga kita dapat lihat keadaan cuaca yang cerah di sepanjang negeri. Namun di sekitar Sandakan Sabah, keadaan hujan masih lagi terbentuk dan bergerak masuk ke sekitar Tawau. Dan keadaan hujan ini kita jangkakan boleh berlarutan dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada ramalan cuaca di sebelah petang. Met Malaysia masih lagi menjangkakan untuk keadaan hujan boleh berlaku di hampir keseluruhan negeri di Semenanjung Malaysia bermula daripada kawasan amaran dan ianya bergerak masuk ke bahagian pedalaman Semenanjung Malaysia, iaitu melibatkan negeri Perak, negeri Selangor, negeri Sembilan, Melaka dan juga di sekitar Johor Barat. Keadaan hujan juga turut dijangka boleh berlaku melibatkan kawasan pedalaman negeri Pahang pada petang nanti. Dan keadaan hujan ini kita jangkakan bermula daripada lewat petang sehingga ke awal malam nanti. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, menjangkakan keadaan yang agak baik di sekitar petang sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan jaga diri.